Presiden Joe Biden dalam pada itu jangkakan Iran akan membatalkan hasrat untuk menyerang Israel. Jelas Biden beliau optimis berkenaan perkara itu hanya sekiranya rundingan gencatan senjata berjaya dicapai. We'll see what Iran does and we'll see what happens if there's any attack. But I'm not giving up. Together. Do you have the understanding that Iran could cease or stop doing an action if a ceasefire deal was possible? That's my expectation. We'll see. Thank you. Biden mengulas laporan Reuters yang memetik tiga pegawai kanan Iran mengenai pendirian mereka berhubung serangan ke atas Israel. Ketiga-tiga pegawai kanan Iran itu mengakui Republik itu akan menangguhkan serangan sekiranya perjanjian gencatan senjata berjaya dicapai. Menurut sumber itu lagi, Iran dengan sekutunya Hezbollah sedia melancarkan serangan sekiranya rundingan gagal atau mendapati Israel sengaja melengah-lengahkan perjanjian berkenaan.